Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran cuaca buruk peringkat jingga dengan hujan lebat dijangka berterusan melibatkan daerah Pasir Mas, Jeli, Tanah Merah, Macang, Kuala Krai dan Gua Musang di Kelantan. Amaran cuaca waspada peringkat kuning turut dikeluarkan bagi daerah Dungun dan Kemaman di Terengganu serta Pahang. Penganalisis politik Profesor Dr. Siva Murugan Pandia menegaskan bukan sahaja kerajaan tetapi UMNO dan Barisan Nasional BN sendiri akan menerima implikasi besar sekiranya parti itu memutuskan untuk keluar daripada kerajaan Perikatan Nasional PN. Thailand kini berdepan tekanan untuk mendapatkan vaksin COVID-19 terutamanya selepas pihak berkuasa kesihatan negara itu melaporkan 527 kes baru pada Selasa. Laporan penuh dalam awan di 745 dan astroawani.com.